Okay guys, assalamualaikum sahabat syurga Allah SWT. Jangan kita lupa selawat ke atas baginda Nabi Muhammad SAW. Guys, motor dah siap. Lepas ni kita nak buat apa kita tak tahu. So motor kita dah buat colour dia. Nanti colour code saya bagi. Kalau nak cat boleh roger InsyaAllah. Tapi kena hantar dekat Ipoh. Harga kita boleh sembang punya. Cat brand Aika. Cun-cun Cina punya. Tapi kena booking lah. Bagi masa sikit kita buat kasi cun-cun punya. Exhaust saya dah cat. Exhaust saya dah tukar termik. Full system. Inilah hasil kerjanya. Lepas tu ramai orang cakap nak dengar bunyi kan. Nak dengar bunyi. Tapi itulah ni kawasan perumahan. Malah nak start. Nantilah itu lain kali. Inilah hasil kerja sahabat saya Kasha. Color dia. Aduh. Tu kena cahaya matahari ya. Naik bintik-bintik ya. Ni tulisan ni airbrush. Ni cover side mirror tak ada lagi. Kita dengar bunyi.